Benda ni betul. Kawan aku dia dapat 600, kawan aku dia dapat 500, and then dia pergi labur lagi another stage, go to the VIP and so on. Yes, memang benda tu nampak betul-betul. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And selamat petang. Okay, so I'm not going to wait for others yang join atau tak, sebab I actually nak record this live. So yang tak sempat join boleh tengok nanti. But actually I will go directly to the topic lah. Seperti yang kita tahu, last night I ada buka satu topik, which is I'm quite interested with those topic, sebab first saya scroll down FB and I saw tentang ada satu, I don't know whether dia betul-betul money game atau money scam, but actually dia dah viral oleh netizen-netizen dekat FB. So what I'm trying to say is, jangan mudah sangat percaya. Tak ada dekat dunia ni diorang akan bagi you freely duit. Maybe the first awal-awal tu memang dia bagi, tapi lama-lama dia akan menghilang macam tu lah. So itu antara ciri-ciri money game atau money scam. And then ramai yang menjadi mangsa-mangsa target dia lah. Target dia ialah orang-orang macam student yang kurang pendedahan tentang bab-bab macam ni. But actually you guys sebagai orang yang berpendidikan and also yang berkerjaya, jangan terlalu mudah untuk percaya something like this, sebab actually dia based on nasib, berdasarkan apa yang saya tengok. Okay, first saya nak tekankan di sini, I'm not the professional one, tapi saya bercakap atas dasar observation saya sendiri dan juga pengalaman saya sendiri. So I just want to share with you guys lah. So apa yang saya dapat ialah, jangan mudah sangat untuk percaya, lagi-lagi bila dia dalam fasa the stage yang dia semakin berkembang, sebab akan ada satu stage dia akan menghilang. So benda-benda macam ni bukan kali pertama dan memang dah balik-balik. So itu sajalah yang saya nak sampaikan untuk yang money game, money scam. Actually you guys boleh tahu juga, tak ada orang akan bagi you freely like that. Even orang claim yang kita orang ni company MLM and whatsoever. So just beware lah kepada sesiapa yang masih dalam dilema, modal tak balik lagi, modal tak kena bayar lagi, duit freeze lagi dalam account and so on. I hope you guys berlapang dada and menjadikan benda ni sebagai pengajaran. So akan datang you guys berhati-hatilah untuk memilih platform untuk menjana pendapatan. Itu yang paling utama lah. Dan yang paling penting, jangan berikan data you all dengan mana-mana company tanpa usul periksa dululah, sebab bahayalah bila you all punya account ataupun benda-benda macam peribadi korang pergi share. So hati-hatilah. Even memanglah you guys rasa macam benda ni betul, kawan aku dia dapat 600, kawan aku dia dapat 500, and then dia pergi labur lagi another stage, go to the VIP and so on. Yes, memang benda tu nampak betul-betul. Manalah macam mana dia nak gain profit kalau orang tak yakin dulu. So the first step is dorang kena yakinkan orang dulu. So bila benda tu dah banyak and dia semakin viral, ada satu stage yang dorang akan menghilangkan diri terus. So I'm not going to mention any company ataupun any money scam, money game. So I pun tak berapa pasti whether orang money game atau money scam, but you guys boleh fikir sendiri berdasarkan apa yang kita bincangkan. Actually tu yang saya nampak lah dekat yang viral dekat FB, yang seperti mana I post previous post. So yang kedua ialah, saya agak
terasa nak membincangkan benda bila ada one of the commenter, dorang komen yang benda ni kan dia ada downline, dia macam MLM, so macam mana Mary Kay, Tupperware semua tu kan. Jadi apa yang saya nak cakap dekat sini, you guys first kena tahu what is MLM actually. Maybe dalam circle saya ada yang not really know about MLM, but they judge MLM secara membuta tuli. Kenapa saya cakap macam ni? Ialah sebab bila korang kaitkan syarikat-syarikat yang dah menampak lama dekat kita punya industri, lagi-lagi di Malaysia, macam Mary Kay and Tupperware, you memang tahu daripada kecil Tupperware yang Mary Kay memang dah wujud lah. I mean, kita umur-umur yang 90s baby semua tu kan, memang benda tu dah agak lama dekat sini. Kalau korang kaitkan MLM and then salahkan MLM tu sendiri, I think you guys kena exposekan diri dengan apa sebenarnya MLM tu. Okay, bila kita Google is a simple thing yang korang boleh buat. So dalam Wikipedia, biar I tolong searchkan. Okay, MLM is stand for multi-level marketing. So itu semua tahu MLM is multi-level marketing, and jarang orang gunakan, tapi dia juga dinamakan sebagai network marketing. So dia kata sini is a marketing strategy for the sale of products or services where the revenue of the MLM company is derived from a non-salaried work for selling the company's products or services and blah blah blah. So korang boleh dapatkan dekat Google, but you guys betul-betul tahu ke MLM tu apa? Jadi I bercakap ni lagi sekali saya tekankan, saya bukan profesional dalam hal-hal ni, tapi saya bercakap berdasarkan pengalaman dan juga apa yang saya tahu, dan berdasarkan pengalaman yang lepas-lepas. Okay, untuk pengetahuan semua, sebelum ni saya memang pernah join a few MLM company. Jadi dulu saya punya mindset is MLM is not good, MLM is not ni, samalah, sebab benda ni macam scam duit apa semua kan. But actually I nak bagi pendedahan dekat semua kawan-kawan saya yang berada dekat sini ni, MLM ni ialah marketing strategy yang digunakan bukan untuk menipu orang. Sebab MLM ni digunakan secara meluas, secara global, bukan sahaja Malaysia tapi juga di luar negara. But dekat luar negara, you guys tengok macam is MLM because dia pun ada downline and everything. Tapi business yang real, you know what, dia ada Shaklee, Tupperware, what else yang seangkatan dengan dia. Yang sekarang ni I tengok dorang tak nampak, you guys tak nampak dia macam MLM sebab dia product based. Okay, korang kena tahu product based dengan money based. Ada sometimes company yang memang dia menunjukkan produk tu betul-betul berkesan, membuatkan ada repeat order and so on. Even dia menggunakan strategi MLM juga, tapi kita tak nampak sebab dia product based. Tapi ada juga company yang MLM tapi dia fokusan duit. Marketing plan dia akan bagi tahu pasal marketing plan and so on, dalam masa yang sama diorang ada produk. Itu semua tu MLM, and which is good kalau korang pernah join, so ada pengalaman. And then MLM is very good untuk improve your marketing skills and so on, and then you akan jumpa ramai gila orang, and then you punya confidence level akan boost up. Seriously, I'm telling you the truth. But apa yang memburukkan MLM itu ialah not the MLM, but orang yang membuatkan ML tu nampak buruk. Contoh, ada company, bukan orang lain, company Melayu. Company Melayu pun sama juga, kebanyakannya lah, tapi not really. Ada juga company Melayu yang berjaya buat MLM ni dan membantu orang-orang kita sendiri. Tapi yang saya nak bagi tahu, apa yang membuatkan perkataan MLM tu buruk ialah orang yang menampakkan MLM tu buruk, sebab diorang jadikan MLM ni ke jalan yang untuk kepentingan diorang sendiri. Bila duit dia dah banyak, orang dah join banyak, dia tak beri kebaikan kepada dia punya orang tu, certain orang je lah, sebab dia nak yakinkan. Sama je lah macam cerita money scam, money game sebelum ni. So diorang akan tutup lah rupiah syarikat nanti. Benda ni banyak sangat berlaku, dan bila diorang tutup, diorang akan buka lagi another company atas nama yang lain, tapi tulang belakang yang sama, orang yang sama. So actually dia dalam dunia bisnesnya dia sangat kecil. You akan jumpa orang-orang yang sama juga. I mean, lagi-lagi dekat network marketing, you akan pernah jumpa dekat network business yang lain. So apa yang I cuba sampaikan dekat sini lagi sekali, you kena ubah mindset MLM tu apa. Sebab kalau you tak
tak terekspos dengan MLM ni, you guys akan tetap di bawah tempurung. You guys kena tahu apa tu MLM. And MLM is not wrong. MLM ni digunakan ialah marketing strategy. Marketing strategy ni memang wujud, but yang memburukkan the marketing strategy ialah orang yang melaksanakan marketing strategy dalam company dia dengan cara yang tak betul dan terpesong. Okay, lagi satu, kalau you guys dalam network business, I mean the MLM business, kalau betul-betul benda tu you guys nak tahu ke tak, dia punya ciri-ciri lah. Pastikan dia ada produk dia tu memang kesan. Banyak MLM yang I tahu memang produk dia pun bagus juga, and then I pun ada kenal orang yang memang join MLM and memang bagi benefit lah dekat orang lain. So kalau you guys nak tahu, saya boleh cakap yang kiranya boleh dipercayai ni, I kenal lah beberapa orang, macam kawan-kawan bekas business partner I dulu, orang buat juga, and then I pun tahu pengalaman-pengalaman semua tu daripada diorang juga, and previously found semua tu I kenal, and diorang memang buat bisnes yang betul. Apa yang membuatkan you guys fikir benda MLM ni yang tak betul ialah you punya mindset dan pendedahan yang agak kurang. So yang penting lah kalau you guys nak pilih company ataupun nak try business dengan company MLM, pastikan company tu ada produk yang memang berkesan dan bukan setakat produk timbang kilo yang kaburkan mata kita dan dia sebenarnya hanya rolling the duit. So actually korang boleh buat research banyak, and then berdasarkan pengalaman tu lah korang dapat improve nanti. So benda-benda macam ni, satu kena ada background research. You kena buat background research, dan yang penting lah, you kena tengok kalau MLM tu dia product best atau tak. Dia ada jual marketing plan dia sahaja. So you guys kena tahu. Dan yang paling penting, you guys yang join MLM ni, you kena letak mindset. Kalau you guys tak boleh nak recruit orang, tak boleh nak buat kasih macam mana you punya upline buat, you guys jangan burukkan the company, which is diorang dah provide everything and so on. You guys kena bijak lah dalam memilih. Kalau you guys tak boleh nak follow the flow to join the strategy atau apa semua tu, you guys janganlah join, and nanti you akan rasa macam tipu lah, tak dapat lah buat macam ni. Sebab benda ni you guys bukan dapat free macam okay aku join ni, bila ada orang dekat bawah aku terus dapat RM10. No, dia macam kecuali ada bonus lah. So dia ada few bonus. Of course MLM punya company mesti confirm dia ada bonus. Mesti dia lebih daripada 1, 2, 3 memang akan banyak bonus. So depends on company lah. But apa yang saya pernah join dulu, memang dia banyak bonus lah. And then depends on macam mana you buat. Contoh, sekiranya you sebagai upline and then you ada downline, bila you recruit orang, you akan dapat the bonus. And then you don't expect you akan dapat bonus kalau you diam-diam. Sama je macam bukan you berniaga, macam you goyang kaki, tiba-tiba duit jatuh atas riba. So you kena faham dulu benda tu apa, and then jangan terus judge. So dekat sini, okay lah, the conclusion is, jangan salahkan the MLM, dan jangan samakan benda tu dengan benda yang korang tak tahu. Sebab dulu saya memang sangat-sangat merasakan MLM tu ialah tipu-tipu, but lama-kelamaan bila saya dah expose sedikit dengan dunia MLM dan jumpa dengan orang-orang yang dengan dunia perniagaan macam tu, MLM ni kita boleh tengok banyak dekat sekeliling kita, tapi sama ada dia nampak terang-terang sebagai MLM atau dia just tak nampak sebab dia product best. Faham tak? Dia product best. So you akan nampak the product lain sahaja. So bukan ada marketing plan, but actually di sebalik tu dia ada marketing plan MLM dia lah. Dia guna marketing strategi dia macam tu. So untuk dia recruit orang, and then you akan jadi the supervisor and so on. That's it MLM. But you guys kena ubah mindset. MLM tak bagus tu, it's totally wrong. So you guys kalau rasa tak nak terlibat dalam benda-benda macam ni, takut you tertipu, takut tersalah pilih company, takut tersalah jejak and so on, you guys ceburilah bidang business trading. Business trading senang, you pegang stok, you jual, you jadi dropshipper, you jual, jadi orang tengah, you jual, and
so on. Tak ada pasal recruit. Ada pun you just recruit orang untuk jadi you punya agent and so on. So settle. So ada apa-apa pertanyaan mengenai benda ni, apa yang saya tahu saya boleh jawab, saya try jawab lah. And then kalau ada yang salah ke apa semua tu, you guys boleh DM ataupun PM saya untuk perbetulkan, and kita akan discuss lagi lah lebih lanjut. So ada apa-apa nanti bolehlah komen dekat bawah ataupun apa-apa je lah. So thank you for your time, and nanti kalau ada topik yang lain kita akan bincang lagi lah. So kita akan berjumpa lagi lah akan datang. Okay, bye.